并不能还有把奶奶你挖的瓜不用什么地方才能好欢迎你。Sekarang saya dah berada di Maiden USJ. So di belakang ni anak-anak tengah memilih baju yang disukai. Mereka akan dapat sepasang, kalau kata wanita sepasang baju burung, tudung. Kalau lelaki sepasang baju Melayu, butang, kasut dan songkok. So kita nak tengok yang lelaki pula. Besar. Sekarang ni dah selesai shopping barang-barangan. So mereka dah dapat baju, tudung, songkok, kasut dan last sekali tadi kita bagi mereka jam tangan. Semua dah seru baru. So sekarang ni kita dah kumpul untuk urusan pembayaran. Ini beli apa? Baju raya. Lagi? Kasut raya. Tudung warna apa? Biru. Seronok tak? Oh. Okay. Okay, kejap. Baju raya warna apa? Tunjuk, tunjuk jam sikit, tunjuk jam sikit. Cepat. Cepat dah. Okey. Okey, baju warna apa? Merah. Merah. Lagi beli apa hari ni? Putih. Jam dengan putih. Aha. Putih. Apa? Songkok lagi.
Samping. Samping. Tu je. Okey. Baju raya. Seronok tak hari ni? Seronok tak? Cepat sama raya cepat. Raya. Okey. Okey.